السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاكبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عما بعد وقال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Tama sekali kita panjatkan puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan taufik daripada Allah Allah memberikan kita kurniaan kebaikan dan ketaatan Allah mengkurniakan kepada kita kemudahan di dalam bertakaruk kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Semoga kurnia Allah dan anugerah Allah ke atas kita dikekalkan sehinggalah akhir hayat kita InsyaAllah Amin Ya Rabbal Alamin Sekalian berrahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Ta'ala firman dalam Al-Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan dengan hikmah manusia dan jin tahu akan hak dia untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam masa kita hidup ini adalah satu kurnia daripada Allah nikmat hidup ini nikmat kurnia dan segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita adalah satu anugerah dan sebagai satu fitnah ujian juga atas kita sama ada kita masih mengingat atau kita lupa siapa kak kita siapa Allah dan apakah kita masih ingat ataupun kita masih lupa tentang hala tuju kehidupan kita ke mana kita nak pergi lepas ni ataupun kita memang duduk di sini selama-lama ataupun kita akan pergi ke suatu tempat yang lain dan jika kita sedar apa yang telah kita buat untuk persiapan balik menemui Allah Subhanahu Wa Taala dan persoalannya lagi apakah persiapan kita semasa hidup ini dalam dunia ini yang telah kita siapkan sama tak kita siapkan akan perjalanan kehidupan kita yang di hadapan sama tak dalam dunia kita akan siapkan rumah kita dengan serba lengkap kita akan cari duit sebanyak-banyak kalau kita belum kahwin kita akan cari isteri kalau kita belum ada harta kita akan cari harta kita apakah sama dengan apa yang kita buat untuk persiapan kita nak balik. Sama ada kita dah pasti kita ada rumah di sana. Sama ada kita bersungguh tak untuk cari harta di akhirat. Bersungguh tak untuk kita mencari calon isteri kita bila kita balik nanti. Bersungguh tak kita himpunkan harta kita ke sana. Ataupun apa yang kita buat selama ini sekadar untuk kita siap kehidupan dalam dunia aja Di akhirat itu terpulanglah. Nak baik, tak baik. <coughs> nak elok, tak elok. Nak bahagia, kecilaka itu cerita lain. Yang pentingnya dalam dunia ni aku boleh buat apa aku nak. Janji aku dah ada rumah, aku seronok dan aku boleh bersuka dengan apa yang aku ada. Dan masalah mati itu cerita lain. Jika itulah apa yang kita anggap selama ini tuan-tuan Inilah yang Allah sebut dalam Al-Quran Al-Hakumu takasur hatta zurtumul maqabir Silakalah Orang yang sibuk dengan perkara yang sama dengan kedunaan Dia sibuk dengan fitnah ini Sampaikan dia lupa besok satu saat Hatta zurtumul maqabir Jasad dia orang akan usung Orang akan bawa ke liang lahat kita akan sibuk pada benda yang sama. Setiap kali daripada umur kita akil balik sehingga sekarang. Kita sibuk dengan perkara yang sama. Sibuk dan terus sibuk, masrul dengan perkara yang sama. Kita terlalu suruh. Dan sebenarnya tak ada apa-apa pun. Kalau kita tengok kiri kita, kanan kita, depan kita, belakang kita. Yang kita sibukkan selama ini tak ada apa-apa. Kita tetap makan sikit ya yang kita himpunkan selama ini tetap kita guna sedikit saja. Tak ada apa-apa pun. Kalau kita tengok, aku telah buang umur aku terlalu lama dah. Banyak dah masa aku buang. Tapi saat aku nak bertemu dengan Allah, dah semakin dekat titiknya. Kita terus berjalan. Kita sebagai seorang musafir, tuan-tuan. Safar kita sebenarnya dah terlalu hampir nak sampai. Safar kita ni dah terlalu hampir untuk sampai. Tetapi sebab kelekaan kita. Kita leka dengan perkara yang sama dalam kehidupan ini. Sehingga kita tertipu dengan kehidupan ini sendiri. Walaupun Allah dah tunjukkan kepada kita, dah bagi tahu kita. Sayangnya Allah kepada kita, tuan-tuan. Allah bagi tahu kita bahawa kehidupan ini satu tipu daya yang takkan pernah berhenti. Adunia Ad mata'ul ghurur. Kehidupan ini satu penipuan yang takkan berhenti, tuan-tuan. Sehingga kita bertemu dengan Allah. Dia tak akan berhenti akan tipu kita. Dia akan tak berhenti, dia akan rugikan kita. Rugikan umur kita sebenarnya. Kita memang tak ada rasa rugi apa-apa. Tetapi setelah roh kita dipisahkan oleh Allah, pada ketika itu baru kita rasakan kerugian yang besar. Dan ini yang Allah jelaskan dalam surat sajadah yang kita akan baca tentang setiap pagi Jumaat. Walau tara idzal mujrimuna nakisuru usim 'inda rabbihim ربنا ابصرنا وسمعنا farji'na na'mal salihah inna muqidin kami dah yakin ya Allah kita akan cakap dengan Allah kami dah yakin Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala pertemuan yang singkat ini tuan-tuan saya nak bawa diri saya khususnya saya nak bawa diri saya khususnya sebenarnya saya bukan mengajar tuan, -tuan. ya saya bukan mengajar saya bukan orang pandai saya bukan orang alim yang hafal Quran, yang hafal hadis banyak. Tak. Tapi apa yang saya nak cakapkan pada malam ini adalah untuk khusus diri saya. Saya nak ingatkan diri saya sebenarnya. Supaya saya sendiri tak lalai untuk balik bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah buang umur kita tuan-tuan dalam satu perkara yang tak ada manfaat langsung. Tetapi perjalanan safar umur kita ini tetap ditanya oleh Allah. Suma la tus'alunna yawma izin anin na'im. Aku akan tanya satu, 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 satu. Ditanya oleh Allah. Dan dipertikaikan oleh Allah. Maka jadikan hidup kita ini sebagai satu jalan untuk kita menagih keredaan Allah. Untuk kita tagih rahmat Allah. Itu sahaja sebenarnya perjalanan hidup ini. Eh, Dalam perjalanan kita nak balik, nak sampai kepada titik noktah itu. Sebab itu Allah nyatakan kepada kita wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Jadilah hamba Allah. Wa'bud ini jadilah hamba Allah. Beribadahlah. Seorang yang boleh beribadah dengan ikhlas adalah hamba Allah. hamba Allah. Jadilah hamba Allah. Jangan kita jadi hamba yang selain Allah. Selama dalam hidup kita dah jadi hamba dunia puluhan tahun. Kita hambakan diri kita dengan keduniaan puluhan tahun tuan-tuan. Ya. Kita hambakan diri dengan kemuliaan keduniaan kita cari kemuliaan dunia puluhan tahun tapi kita masih tak dapat akan kemuliaan akhirat apa kemuliaan akhirat apa kemuliaan akhirat sebenarnya tuan-tuan benda yang mulia pada sisi Allah ini dan anugerah pada sisi Allah sehingga sekarang tuan-tuan kita tak perolehi saya telah 50 lebih umur saya tuan-tuan saya kena tanya diri saya, berapa kali saya menemui Ilayatul Qadar? Saya kena tanya diri saya. Ini kemuliaan akhirat. Sebab orang yang Allah muliakan, dia akan berikan perkara-perkara yang mulia. Kita kena tanya diri kita. Tetapi kemuliaan dunia kita dah dapat. Banyak kemuliaan-kemuliaan dunia yang kita dapat. Kita kejar akan kemuliaan dunia. Bahagian-bahagian dunia banyak yang Allah bagi kepada kita. Tetapi Allah tak bagi kepada kita bahagian akhirat. Bahagian akhirat Allah tak kuniakan kepada kita. Yang telah dikuniakan oleh Allah kepada Ambiya wal Mursalin. Ulama-ulama yang terdahulu, yang salihin, yang hampir dengan Allah. Kita kena tanya, aku dah nak mati. Tapi berapa kali Allah berikan kepada aku Laitul Qadar. Walhal aku telah bertemu dengan Ramadan puluhan Ramadan puluhan tuan-tuan, bukan sekali dua Ramadhan. Tetapi berpuluh-puluh kali Ramadhan kita telah bertemu. Segi akalnya, jika kita berada dalam puluhan Ramadhan, takkan sekali Allah tak kurniakan kepada kita. Dan kita kena tanya, dan kenapa Allah tak kurniakan kepada aku? Ini kemuliaannya. yang Allah kurniakan kepada mereka-mereka yang dekat dengan Allah. Jadi tuan-tuan, jalan untuk kita hampir dengan Allah Subhanahu wa taala bagaimana supaya kita menjadi orang yang benar pada sisi Allah ada berapa perkara yang ditunjukkan oleh ulama <tuh> dan lima ini berkait dengan amal zahir amal tubuh badan dan lima berkait dengan amalan batiniah sebab zahir dan batin tak boleh pisah zahir dan batin tak boleh pisah ya. Yeah. Ha. Baitu Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun, orang yang berjaya adalah orang yang semayang. Semayang ni benda zahir. Khusyuk ni benda batin. Kita kena tanya, kita dah semayang 60 tahun, tapi Allah kurnia tak kepada kita kurniaan batinnya? Allah bagi kita semayang. Allah bagi kita semayang, tuan-tuan. Kita tak tinggal semayang lima waktu sehari semalam. Kita dapat pergi masjid lagi. Tapi Allah tak kurniakan kepada kita khusyuk langsung. Kita tahu, kita ada ilmu khusyuk. Tetapi kita tak pernah beramal dengan khusyuk itu. Dan kita tak pernah rasa pun. Kita tahu ilmu itu. Ilmu itu kita tahu dan ayat itu kita selalu baca. Tetapi kita tak pernah jumpa benda itu. Yang, dikata, yang disebut oleh Allah, orang yang berjaya. Sungguhnya orang yang berjaya itu. Berjaya ini pada sisi Allah, bukan pada sisi manusia. Tuan-tuan pada sisi manusia orang yang berjaya kita tengok dia pakai kereta besar tuan-tuan pakai BMW pakai Mercedes kita rasa berjaya dah dia ada perniagaan dia berjaya pada pandangan kita tetapi pada pandangan Allah tidak berjaya itu bukan diukur daripada material Allah kurniakan dunia ini pada orang kafir kalau kita lihat kepada keduniaan orang kafir lebih berjaya tuan-tuan daripada kita Siapakah orang, orang paling kaya dalam dunia orang kafir bukan orang Islam? Orang kaya tuan-tuan, kalau diukur dengan kekayaan keduniaan, kita kalah dengan orang kafir. Maka Islam ini tidak mengukur. Pada pandangan Allah tidak diukur akan harta itu sebagai satu kejayaan. Sebab itu, dunia ini Allah bagikan kepada orang kafir dan Allah bagi kepada orang mukmin. Tetapi akhirat itu hanya dikurniakan oleh Allah kepada orang mukmin. Sebab itu apabila kita ini berada dalam satu keadaan tetapi kita tak berada dalam tempat yang betul, maka kita tak akan dapat perkara yang betul. Jika kita berada pada tempat yang betul, kita akan dapat perkara yang betul. Tapi jika kita berada pada tempat yang salah, maka kita akan mendapat perkara yang salah. Orang yang nak menuju kepada Allah, orang yang nak hampir dengan Allah, nak dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, 10 perkara kena ada dalam diri dia, 5 pekerjaan zahiriat dan 5 lagi pekerjaan batiniah. Apa dia tuan-tuan yang pertama? Ya. Taubat. Ustaz saya tak ada dosa, saya semayang lima waktu. Jangan lupa tuan-tuan, takabur ni dosa tuan-tuan. Berapa kali kita besar diri dengan Allah, berapa kali kita besar diri dengan makhluk. Jangan lupa tuan-tuan, hubu dunia ini dosa tuan-tuan. Sampai Nabi kata, kasih dunia ini kepala segala kejahatan. Kalau dia kepala ke tuan-tuan, takkan dia tak berdosa. Kalau kepala ni tuan-tuan, Nabi kata, Cinta dunia ini kepala segala kejahatan. Kalau dia kepala jahat, takkan dia baik, tuan-tuan. Ternyata <girly> dalam hati kita, tuan-tuan. Kita kasih tak keduniaan ini? Kita sayang tak? Sebab itu Nabi kata, makin sayang dengan dunia, makin sakit kita nak mati. Ini Nabi cakap, saya tak pernah lalu lagi sebab saya tak mati lagi. Tapi kalau kita nak rasa, tuan-tuan, macam mana sakitnya mati, peganglah dunia ni. Kita sayanglah dunia ni. Kita kejarlah, tuan-tuan. Kita impunlah, tuan-tuan, sehingga seolah-olah kita tak nak bawa balik kepada akhirat. Walahal yang kita guna dalam kehidupan ni sikit sangat pun. Tapi kita disangkutkan dengan perkara ini sehingga kita takut dan kita tak percaya dengan Al-Quran itu. Ya tuan-tuan sampai sayangnya kita menolak al-Quran. Macam mana ustaz tolak al-Quran? Eh. Dalam ayat menafkahkan harta kita untuk jalan Allah. Eh, Ah tuan-tuan tuan-tuan ah, jangan ingat pula saya cerita bab ni nanti saya nak kempen tuan-tuan bantu sekolah saya tak tahu. Ya, eh? saya nak cerita dulu. Eh, sebab sahabat-sahabat yang ikut saya biasa dia tahu macam mana saya. Eh. Uh, kalau boleh memang saya tak nak buat tabung eh saya tak nak bagi ke masjid buat kutipan saya nak minta doa aja tapi saya tak menghalang siapa-siapa untuk bantu agama Allah eh nah uh, baik ini bukan tujuan saya datang kemari eh uh, saya nak berceritakan tentang bagaimana infak itu sehingga kita menolak al-Quran eh ah uh, seumpama yang eh uh, imam kita cerita biodata saya pun terkejut tuan-tuan ya. <tuk> ha, <tuk> boleh cerita biodata saya lah. Ayat itu saya terkejut juga tu ya. Ha. sebenarnya saya, saya bukan mengaji di Mekah tuan-tuan. Saya duduk di Mekah macam unta. Saya tak mengaji tuan-tuan. Saya duduk aja macam unta. Tuan-tuan, unta ni dia duduk tujuh keturunan tapi dia tetap kena letak hidung dia dengan besi. Ikut saja di mana orang tadi untuk tangkap gambar. Saya macam tu tuan-tuan. Ya. Ha, saya macam tu. Saya bukan macam orang lain duduk, tak ada kitab, Masya Allah, mereka balik alim. Saya tak alim, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan nanti salah pandang dengan apa yang tuan-tuan dengar. Ya? Yeah. <tuh> Baik. Maka kenapa saya kata hubud dunia ini menjadikan kita menolak Al-Quran secara tidak sedar? Kasihnya kita dengan dunia sehingga kita takut nak melemparkan harta kita pada jalan Allah. Walhal Allah janji kepada kita satu yang kau bagi sepuluh aku balas. Dan pada ayat lain satu kau bagi tujuh ratus aku balas. Jadi sehingga kan hubud dunia ini kita menolak akan kalam Allah. Dan kita tak percaya dengan apa yang dijanjikan oleh Allah. Sebab itu tak dibenarkan tentang kasih. Sehingga kita menjadi orang yang meragukan akan Al-Quran. Quran, Quran ni tak payah kita ragu satu ayat tuan-tuan. Kita ragu satu huruf cukup. Kita boleh kufur tuan-tuan dalam keadaan kita menolak satu ayat Allah. Kita tak sedar, kita rasa kita solat, maka pada ketika itu kita telah bagus. Tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak satu makhluk nama dia iblis. Dia lama sujud daripada kita. Dia ni makhluk yang telah duduk dalam syurga Allah. Dia lagi lama telah zikir, telah tasbih daripada kita tuan-tuan. Kita cuma sujud tak sampai 60 tahun kalau umur kita 60 tahun. Saya umur 52 tahun. Kita belum full 52 tahun kita sujud tuan-tuan. Mungkin kita start sujud umur 20 tahun. Mungkin kita mula sujud umur 15 tahun. 15 tahun lagi buang tuan-tuan. Jangan kita ingat umur kita 60, kita telah ibadah 60 tahun. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala tuan-tuan, Masya Allah, dia suruh kita fikir. 24 jam, jika kita pecahkan kepada tiga. 8 jam, kita ibadat. 8 jam, kita tidur. 8 jam, kita cari duit. Lalu kalau umur 60, kita baru ada ibadat 20 tahun. 20 tahun lagi kita buang untuk tidur. 20 tahun lagi kita buang untuk cari duit. Jadi bagaimana 60 tahun yang Allah kurniakan kepada kita, kita anggap 60 tahun ada ibadat. Tak, tuan-tuan. Itu jika kita ada ibadat satu hari 8 jam. Kita zikir ibadat itu ini. Lalu orang kata, Ustaz, kerja itu satu ibadat. Betul. Jika mana kerja itu, kita mengikut syarak. Masa kita kerja dulu, kita tak tipu majikan kita. Kita tak tipu OT kita. Kita tak tipu MC kita, medical check-up kita. Kita beli, tuan-tuan. Boleh tak orang yang menipu itu dikira satu ibadat? Kita masuk orang yang bekerja dengan kerajaan. Dia klaim mileage tipu, tuan-tuan. Boleh tak dikira orang yang menipu ini dikira satu ibadat? Kalau kita meletakkan bahawa kerja itu satu ibadat. Kita boleh cakap tuan-tuan tetapi kiraman katibin ini tulis. Yang ni tulis tuan-tuan. Kita nak lari mana? Yang ni tulis, yang ni tulis, yang ni tulis, yang ni tulis. Sehingga kan besok apabila di padang mahsyar kita rasa kita dah bagus. Rupanya besok Allah tutup mulut kita yang terlalu bijak. Al yauma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mudah aja tuan-tuan. CCTV Allah terlalu banyak. Sebab itu besok di akhirat diberitahukan kepada kita tentang hebatnya majlis zikir ini, batu-batu ini menjadi saksi ya Allah pada hari sekian, waktu sekian, orang ni aku menjadi saksi dia duduk dalam majlis engkau. Kapet ini semua menjadi saksi, bumbung-bumbung ini semua menjadi saksi. Ya Allah, aku jadi saksi. Ini CCTV Allah. Ini CCTV Allah. Ini orang yang mentauhidkan Allah, tuan-tuan. Yang ini yang kita perlu takut. Antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kita tak boleh lari dari pandangan Allah. Zahir, batin. Hati kita buatlah apa pun. Allah amat mengetahui dan dia tahu macam mana kita. Saya hebat macam manalah boleh bercakap dan Allah tahu apa yang ada dalam hati kita dan siapa saya. Dan saya tak tak boleh nak tipu Allah Subhanahu wa taala. Dan saya takkan mampu tipu Allah. Saya takkan mampu tuan-tuan dan saya takkan mampu takkan mampu dan takkan mampu. Dan tidak ada siapa yang mampu untuk menipu Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan Perjalanan, amalan orang yang nak menuju kepada Allah. Pertama, tuan-tuan, sama-sama kita bertaubat kepada Allah ta'ala tentang dosa kita, tentang kejahatan kita zahir batin. Zahir batin. Zahir batin. Eh, banyak amal maksiat yang kita tak sedar tuan-tuan. Eh, banyak tuan-tuan masya-Allah. Eh, kita buang umur kita masya-Allah. Yang kedua, kita ulama muhasabah kita nak menuju kepada Allah, muhasabah, kita isap diri kita. Ya Allah, apa yang aku dah buat dengan umur aku. Ya Allah. Apa yang aku buat ni betul tak ya Allah? Ya Allah. Eh, amalan yang aku buat kau terima tak ya Allah? Ya Allah. Eh, selama ni umur aku 50, aku masih tak berhenti lagi kata orang ya Allah. Ya Allah. Kau dah janji, kalau aku kata orang, aku cerita aib orang, kau tolak semua masalah aku, Ya Rahman Rahimin. Ya Allah, dalam hati aku, Ya Allah, ada tak masih lagi sakit hati dengan orang lain? Orang lain dapat, ya, eh, dapat harta, dapat kurnia, aku dengki lagi, Ya Allah. Ya Allah, seolah-olah aku tak percaya dengan rukun iman yang ke-6. Beriman dengan qadak dan qadar engkau, Ya Allah. Betul ulama' tasawuf menjelaskan kepada kita, orang yang berpenyakit hasad ini, adalah orang yang tak beriman dengan qadar dan qadar Allah. Sebab dia dengki dengan pembahagian nikmat itu. Perkara yang telah ditakdirkan oleh Allah. Orang ni telah ada takdirnya. Orang ni dah ada takdirnya. Orang ni dah ada takdirnya. Dan kita telah ada tak takdir. Kita ingat hasad ini benda kecil. Bila kita lihat balik, hasad ini rupanya penyakit hati. Rupanya lihat, tengok balik pada ilmu tauhid dia. Dengan hasad ini rupanya menyebabkan kita tak percaya dengan takdir Allah. Rupa bab takdir ini duduk pada rukun iman yang ke-6. Tuan-tuan, satu tak beriman, kafir kita tuan-tuan. Ini yang kita nak bawa jumpa Allah. Lepas kena hisap diri kita. Hisap diri kita. Tengok balik, aku dah buat apa, aku dah buat apa, aku dah buat apa, aku dah buat salah apa dengan Allah. Ya. Yeah. Aku dah buat salah apa dengan Allah. Ya. Yeah. Tengok balik. Saya tengok balik tuan-tuan. Ya. Yeah. Saya ajak tuan-tuan sama-sama tengok balik. Kita sampai sekarang tuan-tuan, kita nak kata kita hebat. Kita tak mampu nak semayang sunat, bak dia, kau beliah. Cukup lima waktu, tak mampu. Saya cakap diri saya, tuan-tuan. Saya bukan cakap tuan-tuan. Kita nak kata kita hebat, kita nak sempurnakan Ba'diyah dan Qabliyah ni, tak mampu. Kita nak cakap hebat apa, tuan-tuan, dengan Allah. Aku hebat, aku hebat. Semayang sunat, Ba'diyah dan Qabliyah sendiri, kita tak mampu nak sempurnakan. Eh. Kita tak mampu, tuan-tuan. Ya? -tuan. Eh. Kita nak cakap kita orang hebat macam mana? Macam mana yang kita nak katakan kita ni orang bagus? Ya. Kita yang kata kita bagus. Tapi pada Allah. Allah kata kita tak bagus. Ya. Yang itulah yang kita nak bawa balik besok. Orang ambil badan kita. jasad kita. Orang bungkus dengan kain. Bungkus, bungkus, bungkus. Orang letak kita dalam lubang tu orang tinggal. Kita lah seorang-seorang tuan-tuan dalam lubang tu. Cuma orang tak sebut lubang, orang sebut kubur. Nak bagi sedap sikit, sebab, eh, manusia, orang pun sebut kubur. Padahal lubang dengan lubang kubur sama je eh, tuan-tuan. Eh. Kalau kita tak ada apa-apa yang kita boleh banggakan, badan kita orang akan letak seperti mana orang buang sampah dalam lobang macam itulah pada manusia kita dah tak ada nilai dah, orang letak dalam lobang, jika mana kita tidak ada nilai pada sisi Allah sama macam sampah <tuh -tuh.> kemudian apa perlu kita buat nak menuju kepada Allah, kena ada perasaan khawf, takut dengan Allah Ya Allah, apa yang aku dah buat ni? Ya Allah, apa yang kau dah buat ni betul tak? Khususnya saya. Ya Allah, yang kau buat semua ni betul tak? Betul tak kerana engkau. Ataupun ada kerana yang lain selain kau ya Allah. eh? Sebab itu tuan-tuan, eh, seperti mana yang tuan imam sebutkan tadi, saya buat madrasah, saya tak minta yuran tuan-tuan. Sebab ini pesan syekh saya dulu, guru saya. Guru saya pesan macam tu. Saya tak ada minta yuran bulan, tak ada. Tak ada bulan-bulan pun tak ada, tahun pun tak ada. Tak ada, saya tak minta apa-apa pun. Satu sen saya tak minta. Eh? Sebab guru saya pesan macam tu. Dia pesan, eh? orang yang buat kerja agama, Allah akan tolong dia kata. Ya. Dia tanya saya, kau percaya tak dengan Allah? <laughs> percaya tak dengan kau dengan Allah? Dia kata percayalah tuan. Ha. Kalau kau percaya dengan Allah, kau kena bergantung dengan Allah. Okay. Duit ni tuan-tuan, kalau pakai hari-hari habis tak? Jadi kerja kita apa? Kita akan cari duit ni. Jadi kerja kita akan cari duit aja tu. Eh? <laughs> Ustaz cakap ni macam pening sikit lah. Ustaz lain datang sini tak bagi kita pening. Eh? Saya cakap ni sebab saya lalu tuan-tuan. Sekolah almarhum orang tua saya 40 tahun. Sekolah saya sendiri hampir dekat 30 tahun. Dan Alhamdulillah tak pernah tutup. Tak pernah tutup. Alhamdulillah Api air tak pernah tak bayar. Saya punya api air tak banyak, tuan-tuan. Tiap-tiap bulan dekat 10,000. Tak banyak. Ha, dekat 10,000. Kalau 20,000, 40,000 sebulan banyak kan? 10,000. Sikit je. Alhamdulillah. 30 tahun tak pernah tak bayar. Tak pernah potong tuan-tuan. Alhamdulillah. Eh? Orang tanya saya, Ustaz. Ustaz ada sponsor mana-mana ke ada? Sponsor saya tak pernah lari, tuan-tuan. Saya kenalkan dengan tuan-tuan. Nama sponsor saya. Alif Lam Lam ha. Ah, ha, ini sponsor saya tuan-tuan. Tak pernah tinggalkan saya. Ha, saya kenalkan dengan tuan-tuan sponsor saya. Sebab apa? Sebab Allah macam tu. Allah sebut macam tu. In tan surukum. Jika engkau bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu. Takkan Allah tipu kita tuan-tuan. Manusia tipu kita. Manusia tipu tuan-tuan. Dalam perjalanan saya tuan-tuan, madrasah ini banyaklah orang tipu saya. Banyak orang tipu saya tuan-tuan. Kalau saya cerita dengan tuan-tuan, mungkin tuan-tuan pun macam betul ke Ustaz cakap ni. Tuan-tuan tanya, datang madrasah tanya adik-beradik saya. Kan? Saya orang hutang saya hampir dekat 800 800000 tuan-tuan. Sepatutnya orang tolong saya tak? Macam tu tak, Tuan-tuan? Sepatutnya kan? Eh, orang hutang saya. Ha. Orang tanya saya macam mana, Ustaz? Saya halalkan kerana Allah. Sebab apa Ustaz halalkan? Sebab, kalau saya tak halalkan, kalaulah saya besok ahli syurga, kalau saya ahli neraka, dah tentulah saya terjun. Kan? Tak payah tunggu siapa-siapa, Tuan-tuan. Kalaulah saya besok ditakdir Allah, ditakdirkan oleh Allah menjadi ahli syurga, pada ketika itu saya kena tunggu pula orang ni. Pada nak minta halal. Kat sana tak boleh minta halal. Sehingga kan sebahagian riwayat mengatakan satu ringgit kita hutang terpotong amalan 40 tahun. Satu ringgit kita hutang orang tak bayar. Ada riwayat mengatakan 40 tahun amalan kita dipotong. Kalau kita hutang sampai 20 ringgit macam mana tuan-tuan? Kita hidup baru 60 tahun. Hutang ada 20 ringgit. Satu ringgit 40 tahun. Nak cari mana lagi? Dengan sebab dia tahan kita, kita dah tak boleh masuk jannah Allah. Jadi senang. Senang macam mana? Halalkan, niatkan sedekah. Allah janji dengan kita, satu ringgit Allah akan balas sepuluh ringgit. Sehingga kan tujuh ratus ringgit. Tuan-tuan, kalau lapan ratus ribu kali dengan tujuh ratus, berapa tuan-tuan? Saya tak pandai kira duit. Sebab tuan-tuan selalu kira duit. Ini yang dikatakan perniagaan dengan Allah. Tidak akan rugi seseorang yang berniaga dengan Allah. Tak rugi tentang. Eh, Alhamdulillah. Allah tak nak rugikan saya. Alhamdulillah. Eh, Alhamdulillah. Tentang. Ini Allah Ta'ala. Orang akan khianat kita. Tetapi Allah tak akan khianat kita. Orang akan tipu kita. Tetapi Allah tak akan pernah sekali-kali tipu kita. Kalau kita minta dengan orang, selalu orang akan marah. Apa ni asyik minta aja sekolah ni, sekolah ni. Asyik minta saja. Eh, tapi Allah marah jika kita tak minta dengan Allah. Allah. Kau kenapa tak nak minta dengan aku? Kita keluar daripada masjid, tuan-tuan. Allahu, ada malaikat yang meluru di pintu-pintu masjid. Ketika kita keluar tidak berdoa kepada Allah, maka malaikat itu berkata kepada kita, wahai fulan bin fulan, apakah kamu telah kaya dengan rahmat Allah? Malaikat tu cakap. Kalau kita dengar, kita akan masuk balik. Tapi kita tak dengar, kita keluar tanpa doa. Apakah kita kaya dengan rahmat Allah? Kita dah kaya ke sehingga kita sombong, tidak mahu meminta kepada Allah? Eh, Sampai satu masa besok, tuan-tuan, semua orang kaya, kata Nabi. Sampai nak bagi zakat, tak ada tempat. Orang nampak padang pasir itu naik habuknya dia akan suka hati dia kata dah ada orang, kukorak dan masakin telah ada asnam untuk aku bagi zakat sampai saja dia jumpa dia kata apa tuan-tuan aku nak bagi zakat kepada engkau orang yang dia tunggu ini dia kata apa aku telah berhari-hari mencari untuk aku memberikan zakat harta aku kepada dia, dia pun cari orang untuk dia berikan hartanya ketika itu ketika itu dah tertutup Pintu sedekah ini sebab semua orang semua orang kaya. Ketika itu <tid> dah terangkat Allahu. <tid> ya. Yeah? Hmm. Kemudian yang keempat apa kata ulama jalan untuk kita menuju kepada Allah datangkan beramal dengan satu satu sifat namanya rajaun. Apa dia? Berharap dengan rahmat. Ya Allah, aku harap pertolongan kau. Ya Allah, aku harap redha kau. Ya Allah. Datuk ulama dulu dia pesan. Ringkas saja. Ilahi anta maksudi wa redhaka matlubi. Ringkas pesanan dia. Kemana-mana pun kau bawa ni dia kata. Ilahi anta maksudi wa redhaka matlubi. Tuhanku, Aku buat ni semua kerana engkau. Wa redhaka matlubi. Aku cuma tuntut redha engkau, Ya Allah. Ya? Eh? orang dulu pesan dengan kita. Ringkas, tuan-tuan. Eh? Betul sekarang, nak dapat ilmu, senang. Tetapi nak beramal dengan ilmu, susah. Dulu, kita nak dapat ilmu, susah. Tapi, nak beramal, senang. Ya. Eh? Dulu susah tuan-tuan. Masjid, dulu program sebulan ada tiga kali, empat kali macam itu je. Mana ustaz tahu? Ini pengalaman saya tuan-tuan. saya mula mengajar tahun 1989. Eh? Masa tu, masjid ni tak guna ni. Dia kalau nak bagi ustaz-ustaz sagu hati, dia akan pusing tin milo masa tu. masuk duit. Orang yang datang, dia akan masuk duit tin milo. Ha, jadi kita masa tu kenal lah orang yang kedekut ke orang yang tak kedekut. Kalau orang, orang yang kedekut tu dia bunyi sikit. Dia masuk pitih tu dia bunyi. Lepas dia masuk duit siling. Ha. ha. jadi bergegar lah sikit tim tu. Jadi nanti last kali. Ya, benda hari ambil dalam tim bagi ke ustaz. Macam tu dulu. Eh, ha. ha. seminggu sekali program. Ha. Sekarang tuan-tuan Sampai tak ada masa, program ni penuh. <laughs> Tapi apa yang kita fikirkan, kenapa semakin orang semakin mengaji, orang semakin jahat? Bukan orang semakin mengaji semakin baik. Zaman inilah orang bergaduh sesama kita. Zaman inilah orang mula begini, orang hasad. Zaman inilah orang fitnah berlaku zaman ini sepatutnya semakin kita belajar semakin kita baik macam solat solat semakin semayang semakin baik siapa kata Allah kata inna salata tanha anil fahsyai wal mungka. jadi kalau kita semayang 60 tahun kita tak boleh jadi orang baik macam mana semayang kita pada sisi Allah dan yang kelima muraqabah dekat dengan Allah rasa Allah rasa diawasi oleh Allah ni muraqabah muraqabah ni kena ada hati yang bersih rasa diawasi oleh Allah ya Allah aku dah mula silap ni ya Allah Allah bagi kita ilmu ya Allah aku dah mula rasa macam pandai ni Eh? Sebab ilmu ni satu kemegahan. Eh? Ya Allah, dulu masa aku bodoh, aku tak rasa macam ni. Tapi bila aku dah mula pandai, aku rasa lain, Ya Allah. Eh? Lepas tu kata ulama' apa? Awal, awal ilmu bodoh dan akhir ilmu bodoh. Tapi bila awal ilmu bodoh, akhir ilmu pandai, rasa pandai. Jaga tuan-tuan. Tuan-tuan, masa kita tak tahu apa-apa, kita rasa apa, tuan-tuan? Rasa hina sangat kita dengan Allah, kan? Tapi bila kita dah ada ilmu, tuan-tuan, kita rasa apa? Akulah pandai, akulah hebat, tuan-tuan. Rasa ni rasa kibir, kata ulama'. Rasa kibir inilah menyebabkan kita tak boleh masuk syurga. Sikit saja perkara yang menghalang kita masuk syurga. Sikit aja tuan-tuan. Sebab Nabi kata macam tu tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada sebesar zarah sifat kibir dan riak kibria ini. Sikit aja asbab untuk kita terkeluar daripada syurga Allah. Guru saya pesan apa tuan-tuan? Kalau kamu ada ilmu, jangan risau. Sebab ilmu ni macam minyak wangi. Orang pakai minyak wangi, dia tutup macam mana, tetap bau minyak wangi. Kamu tak payah bagi tahu yang kamu pakai minyak wangi. Ini kata Syekh saya. Orang ada ilmu ni dia kata macam cahaya. Cahaya yang berjalan. Eh. Sebab di mana pun dia pergi tetap akan terang dia kata. <laughs> ini kalam-kalam Syekh kami dulu. Suruh jaga. Dia suruh jaga, dia suruh jaga. Kalau boleh jangan kamu bagi tahu dan orang tahu yang orang tahu yang kamu ada ilmu. Eh? Jaga dia kata. Kerana ilmu ini satu kemegahan. Maka disebabkan ilmu ini boleh menjadi asbab kamu terjun dalam neraka Allah dia kata. Lalu kita tak faham tuan-tuan. Macam mana boleh masuk neraka bila dah jadi alim? Rupanya masa kita bodoh dulu, kita tawaduk, kita rendah diri. Tapi bila dah ada ilmu, pada ketika itu, ilmu itu kita lupa. Yang bagi kita ilmu itu adalah Allah. Bukan sebab kita pandai. Kenapa Ustaz cakap macam tu, Tuan-tuan, ada satu sekolah tahfiz, dia ada 30 orang pelajar. Mesti ke tuan-tuan, 30 orang ni hafal 30 juzuk. Kita kita ada satu sekolah. Ya. Eh? Dan kita ada 30 orang pelajar. Mesti ke 3 30 ni wajib hafal 30 juzuk? Tuan-tuan pernah jumpa tak sekolah macam tu? Guru yang sama. Jadual yang sama. Kenapa dalam 30 yang boleh sampai 30 juzuk 3 orang. Lagi 27 tak boleh. Salah guru ke tuan-tuan? Salah cara ke tuan-tuan? Kalau salah, kenapa yang 30 tiga, or tiga, tiga orang boleh hafal? Rupanya yang menjayakan dan yang menjadikan seseorang itu alim pilihan al Allah. Orang yang hadir dalam majlis ilmu tak semua orang yang faham. Dan orang yang faham tak semua Allah berikan kemudahan untuk beramal. Tak semua orang tuan-tuan Allah bagikan. Dia dah faham. Dia tahu dia boleh beramal. Pilihan Allah. Contoh tuan-tuan. Nabi sebut. Dan tuan-tuan tahu ni Bukan tuan-tuan. Saya bukan kata tuan-tuan. Tuan-tuan banyak tahu. Sebenarnya saya lagi tak tahu pada tuan-tuan. Nabi sebut apa? Siapa yang lepas semayang isyak. Semayang isyak empat rakaat. Badiah isyak empat rakaat. Nabi kata. Macam ibadah pada malam. Lailatul Qadar. Berapa tahun tuan-tuan? Malah antara 82 ke 83. Ya. Baik tuan-tuan eh. Tuan-tuan dah tahu. Siapa yang semayang sunat Ba'di ba Aisyah empat rakaat sama ada empat rakaat satu salam ataupun empat rakaat dua salam. Allah kurniakan kepada kita seperti mana ibadat pada malam Laitul Qadar. 82 tahun ke 83 tahun macam itulah. Tuan-tuan dah tahu, semua orang dalam masjid ni dengar. Tapi siapa yang diberikan oleh Allah kemudahan untuk mendirikan salat badiah isyak empat dekat malam ni? Sebab pilihan Allah. Bukan sebab kita tahu. Kalau semua orang tahu, semua orang boleh buat, Allah senangnya tuan-tuan. Rupanya ni susah. Semua orang tahu syurga ni tempat nikmat, bagus. Tapi tak semua orang boleh masuk syurga. Dan semua orang tahu neraka ni panas, api dia hebat. Tak semua orang boleh terlepas dari api neraka. Petang ulama ini sentiasa. Mereka hati yang bersih. Mereka sentiasa muraqabah dengan Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ini yang mereka takutkan. Dan lima pekerjaan batinia. Apa dia tuan-tuan? Pertama, sidik. Hati kita kena membenarkan semua perkara. Jangan kita ragu langsung tuan-tuan. Jangan ragu langsung. Dengan Allah, dengan akhirat. Benarkan semua perkara. Ketika mula kita ragu ni tuan-tuan kita mati. Besok kita tak boleh jawab soalan kubur. Man rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Sebab kita ragu dengan Allah. Siapa nabi kamu? Sebab kita ragu dengan Sayyidina Muhammad. Apa ikutan kamu? Kita ragu dengan Quran. Kita tak boleh jawab. Tuan-tuan kita ni dah miskin, tapi jangan miskin di akhirat. Kita ni dah hina, jangan kita dihinakan di akhirat. Itu pernah tuan-tuan dalam kuliah saya, saya sebut. Besok di akhirat, Allah telanjangkan hambanya. Siapa yang Allah telanjangkan, itu orang yang berdosa pada Allah. Orang yang Allah hinakan besok, Allah telanjangkan. Dalam dunia ni tuan-tuan, kalau orang telanjangkan kita, malu tuan-tuan. Malu Allah, malunya. Ya Allah. Cubalah Allahu Cubalah kita bayangkan di akhirat di sini. Ada hamba-hambanya yang tidak dimalukan oleh Allah. Nabi-Nabi Allah tak malukan. Orang soleh Allah tak malukan. Insan yang pertama sekali dibangkitkan oleh Allah Sayyidina Muhammad. Bangun-bangun saja malaikat dia berikan kepada Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pakaian. Tutup dulu Tuan-tuan, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Adakah kita tak mahu besok tuan-tuan, Allah tutup aib kita di sana. Kita bangun-bangun saja tuan-tuan. Ya, -tuan. eh, malaikat memberikan kita pakaian tutup aib kita. Allah seronoknya. Ataupun kita reda ditelanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lanjang ribuan tahun tuan-tuan, bukan sehari dua hari, ribuan tahun. Ya, eh? puluhan tahun, ratusan tahun tuan-tuan. Kita ditelanjangkan, ditelanjangkan, ditelanjangkan. Malunya kita, malunya kita. Sehingga ulama mengatakan, kita dah tak malu dah telanjang. Sebab apa? Sebab malu kita dengan dosa itu lebih hebat daripada Melayu, daripada malu ditelanjangkan. Kenapa kita malu tuan-tuan? Malu tak malu tuan-tuan? Allah bagi kita duit, kita buat dosa dengan duit itu. Mana kita tuan -tuan. Allah bagi kita harta Kita buat dosa dengan harta tu Kita buat jahat dengan harta tu balik Yang kita buat jahat ni dengan Allah Yang memberi kita harta Allah bagi kita telinga Dapat dengar Tapi telinga ni kita buat jahat balik Yang kita buat jahat ni dengan Allah Allah bagi kita mata Tapi dengan mata Allah bagi Kita buat jahat balik dengan Allah Kita lawan Allah balik Malu kita besok dengan Allah. Malu kita tuan-tuan. Malu punya malu itu disebut dalam tafsir jalan lain. Isna kisur usim. Sampaikan kita ni tuan-tuan, kita tak nak angkat muka kita depan Allah. Kita kita ambil muka kita ni kita kita kita, kita sembunyikan dalam tanah. Sembunyikan. Ah, nak. Kita tak nak tengok dah. Kita tak nak tengok dah. Malunya ya Allah. Malunya. Malunya. Kat sini tak malu tuan-tuan. Kat sana. Kat sana biasa. Ya. Yeah. Sebab kat sini tak rasa apa-apa lagi. Tak ada apa-apa. Sebab kat sini kita. Ada pakaian lagi. Mahal baju-baju kita. Semua mahal tuan-tuan. Sebab apa kita ada duit kat sini. Kat sana kita tak ada duit. Tuan -tuan. Kat sana tak ada duit. Eh? Kita harap amal salih kita lah. Itulah yang menjadi harta kita kat sana. Kedua, ikhlas. Kita buat semua benda ikhlas kerana Allah. Baik ikhlas ni susah. Dalam pada kita ikhlas, nanti datang syaitan. Datang syaitan. Dia bisik kat kita. Eh, kau jangan buat macam ni. Nanti kau susah. Sebenarnya Allah janji kat kita tak pernah susah pun. <laughs> kau jangan buat macam ni. Nanti dunia kau tak bagus. Tak ada pun tuan-tuan. Rupanya syaitan ni memang kerja dia. Sebab itu makna syaitan ni tuan-tuan. Syaitan. Syaitin. Makna dia. Tuan-tuan cari makna syaitan. Rupanya makna syaitan ni yang menipu daya. Tapi kita boleh percaya dah. Kita dah tahu dah syaitan ini kerja ni memang tipu orang. Tapi kita yang ada ilmu, kita yang hebat, kita boleh ikut cakap yang memang dia ni memang tipu. Kenapa kita boleh percaya dengan yang selalu tipu kita? Tapi kita tak boleh percaya yang tak pernah-pernah tipu kita. Siapa yang tak pernah tipu kita? Allah. Kita tak percaya. Ha? Tak percaya kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata Besok ke akhirat macam ni macam ni kita tak percaya. Macam mana yang kenapa nak dikatakan tak percaya sebab kita tak sungguh-sungguh pun. Kita tak sungguh-sungguh. Cik kita tanya diri kita hari ini. Berapa like Quran kita baca hari ini? Ada satu muka, dua muka, tiga muka. Hmm. Berapa muka kita baca? Kita tanyalah. Tanya diri kita, berapa ayat aku baca Quran? Hari ini. Ha? Ada orang jumpa saya tentang. Dah satu hari dulu, saya buat kiamulail di Kuala Lumpur tentang. Ha? Lepas kiamulail tu, ada satu hamba Allah, dah berumur dah. Kan? 60 lebih, 65 tak silap umur. Dia datang jumpa saya, dia peluk saya. Ustaz, Terima kasih. Dia kata, kenapa umur saya 65 tahun, inilah kali pertama saya semayang sunat taubat, Ustaz. <laughs> Jangan kata dia nangis, saya pun nangis. Kan? <laughs> Sebab apa? Ustaz, bukan saya tak tahu, tapi saya tak mampu nak buat. Saya syukur dengan Allah, Ustaz. 65 tahun, Inilah kali pertama saya rasa semayang sunat taubat, Ustaz. <laughs> Aku dia rasa 65 tahun, tuan-tuan. Umur dia 65 tahun. <laughs> Allah. Kita tanya diri kita. Dalam tahun ini, berapa kali kita semayang sunat taubat? Daripada, dia nak habis tahun dah. Dah nak habis dah 2021. Berapa kali kita semayang sunat taubat? Bangun, menghadap Allah. Kita cakap dengan Allah, Ya Allah. Aku salah. Semayang sunat taubat dua rekan. Tapi itulah kadang-kadang saya heran. Kalau pergi Mekah baru nak semayang sunat taubat. Kenapa? Kenapa? Dekat Bukit Payung tak boleh ke? Tuhan kita lain ke? Tuhan kita kat Mekah lain ke? Tuhan kita kat Bukit Payung lain ke? Ya? <laughs> Kalau eh, kita pergi Madinah baru, kita nak semayang sunnah taubat. Kenapa? Dan, Tuhan kita dekat Bukit Payung lain ke? Tuhan kita dekat Madinah lain ke? Allah tengok apa kita buat tuan-tuan. Allah tengok kita apa yang kita buat. Dalam masa kita dah balik, rupanya dia tak percaya ke aku punya. Masa dia kat Mekah dia betul percaya dengan aku, kat Madinah dia percaya betul dengan aku. Rupanya dia dah balik rumah dia, dia tak percaya rupanya dengan aku punya dia tak percaya apa dengan aku punya. Dalam masa kita mula ragu dengan Allah, Allah cabut nyawa kita, tuan-tuan. Allah. <tongan> eh. Tengok zahir kita hebat ya, tuan-tuan. Macam tuan-tuan tengok saya dengan segabat, jubah, dengan ada lagi ni arida Oh hebatnya. Ha itu saya tak pakai lagi. Selubung lagi. Ha oh, sampai tiga segabat kan? Eh, rupanya hati ni ragu dengan Allah. Tak percaya dengan Allah. <tuh -tuh. eh? Baik. Ketiga, sabar. Sikit lagi. Saya nak berhenti. Sebenarnya saya pun sejuk ni tuan-tuan. Ikon masjid tuan-tuan sejuk sangat. Eh? Kita dah berumur ni bukan tahan sangat. Nak kencing. Eh? Tahu? Eh? Hmm. Besok kat neraka Allah tuan-tuan, dalam neraka ada neraka yang sejuk sangat. Sehingga kan kita ni hancur dengan kesejukan tu. Ha. tu jadi balik. Ya, eh? tu Ya, kan? eh, baik. Tuan-tuan jangan tutup pula like, kan, sebab saya yang saya yang sejuk, yang lain panas. Nanti tuan-tuan ni tutup pula sebab saya. Jangan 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 jangan. Baik. Kemudian yang ketiga sabar. Sabar gitu. Sebab nak buat amal soleh susah. Satu, sebab apa? Sebab syaitan dan nafsu ni dia tak bagi kita buat amal soleh. Bila kita nak buat, dia kata tak apa, besok ada lagi. Walahal tak ada siapa tahu bila dia mati. Tapi syaitan dan nafsu dia pandai tipu kita. Tak apa, tak apa, tak apa. <laughs> eh? Uh, eh. Dan kata ulama, sabar kita dalam kita nak meninggalkan kejahatan. Sebab nak jadi orang baik, susah. Nak jadi orang baik, susah. Sebelum saya datang Terengganu ni, tuan-tuan pelajar saya datang jumpa saya. Dia umur dia dalam 13 tahun. Habis nak tanya sikit boleh tak? Satu hari saya semayang. Lepas semayang, saya ambil minyak wangi, saya bagi dia. Minyak wangi yang saya pakai, saya ambil, saya bagi dia. Jadi benda tu jadi pertanyaan. Dia kata, Abi, kenapa bagi saya minyak wangi? Disimpan tuan-tuan, berbulan-bulan pertanyaan tu. Padahal ramai lagi pelajar yang ada kat situ, kenapa saya pilih dia? Ha? Budak umur 13 tahun tuan-tuan tanya. <Susah>, Susah juga nak jawab umur 13 kalau umur 70 tahun senang dia tak cakap. 13 tahun. Dia tanya saya. Saya kata, eh, Nabi suka tak banyak orang ni? Suka Nabi dia kata. Saya kata, saya bagi perkara yang Nabi suka. Eh, jadi saya bagi kamu apa yang Nabi suka. Bila kita buat apa yang Nabi suka, kita disukakan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, sebenarnya mudah je hidup ni tuan-tuan. Kita buat perkara yang Allah sayang, kita buat apa yang Nabi sayang. Insya-Allah eh kita sentiasa dalam keberkatan Allah. Eh, baik kemudian apa lagi? Zuhud. Zuhud ini tuan-tuan kalau ikut kata Sina Osman Ibn Affan buat tiga, tinggal tiga. Saya, saya cepat-cepat kan. Apa buat tiga, tinggal tiga. Eh, pertama, buat tiga dulu. Zaidul Aiman, tambahkan nama salih. Ini kata Sina Osman. Eh, Zaidul Aiman, tambahkan nama salih. Ha, Hudaliddin, sentiasa beroleh petunjuk pada agama. Eh, dan dal, dawamu ila ta'ah, istiqamah dalam buat baik. Walaupun buat baik itu sikit. Istiqamah istiqamah. Tinggal tiga perkara. Apa dia tuan-tuan? zina. Tinggalkan perhiasan dunia yang bawa kita lalai dengan Allah. Maksud saya apa tuan-tuan? Bukan tak boleh ada perhiasan dunia. Tapi perhiasan dunia itu menyebabkan kita kufur dengan Allah. Tinggal dulu. Sehingga kita boleh jadikan perhiasan dunia itu hampir dengan Allah. Lagi kita tak boleh nak bawa hampir kepada Allah, tinggal dulu sebab kita tak kuat. Eh? Kedua, tarkul hawa, tinggalkan kehendak hawa nafsu. Dan yang ketiga, tarkul dunia, tinggalkan dunia yang selalu tipu kita. Eh? Bukan tak ambil dunia langsung, ambil tuan-tuan. Eh? Ambil sebab perintah Allah, fa iza quriyatis salah fantashiru fil ardi wabtagu min tadlillah wa zkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Baik, kemudian apa perlu kita buat tuan-tuan? Masya Allah, berharga Allah Apa perlu kita buat? Reda, Tawakal Reda, Tawakal Serah dengan Allah Reda dengan segala ahkam Allah Sekarang ni Allah uji kita dengan wabak Redha tuan-tuan Redha, jangan berurut Allah uji kita dengan wabak, jangan mengungut jadi orang yang reda dengan ketentuan Allah. Tak ada siapa boleh hilangkan penyakit ni. Illahu, melainkan dia. Ya. Orang tanya saya, Ustaz, dengan sabit ni, orang mati. Saya kata, Alhamdulillah. Sebab yang mati tu lepas set sekubur. Yang nak kena fikir, kita yang hidup ni, tuan-tuan. Sebab mati, sebab wabak, sebab penyakit, Lepas seksiku kubur, kita yang kena fikir, kita yang hidup ni yang tak mati lagi. <laughs> yang kita yang kena fikir sebab mereka dah lepas seks kubur, alhamdulillah. Orang yang mati sebab Covid ni tentulah sebab wabak, mereka dah senang dalam kubur, senang, lenang. Ha, kita yang hidup ni belum tentu lagi. Kita belum tentu senang, Tuan. -tuan. Ha, yang menurunkan yang mengangkat perkara ini bukan kita al Allah. Kita jangan merungut. Redo. Ha. Dan tawakal pada Allah. Serahkan dengan Allah. Sebab Allah janji macam tu. Wa mai tawakal ala Allah fahuwa Siapa yang serahkan dengan Allah, Allah cukupkan semua perkara. Allah jaga. Allah jaga kita tentang. Tapi serah dengan Allah. Serah ni kena yakin. Ha. Macam sekarang, kita tak tahu kat mana dia penyakit. Memang tak tahu tuan-tuan. Ka mana ada penyakit kita pun tak tahu. Ka mana ada wabak ni siapa pun tak tahu. Ha. Ada orang yang kena, tuan-tuan, pelik. Nah, ha. antaranya keluarga saya, tuan-tuan. Ha. Keluarga saya, adik saya, adik saya kena COVID ni, tuan-tuan. Dia elok tak ada simptom, tak ada apa, positif. Adik ipar saya batuk sesama demam, negatif. Nah, ha. cuma tuan-tuan mikir ini bukan swab yang kat rumah tu tuan-tuan, dekat CAC. KKM swab ni tuan-tuan, eh, ada simptom demam, batuk sesama negatif. Adik saya yang laki-laki tak ada simptom apa, elok eh, cergas, positif. Jadi sekarang ni kita nak fikir macam mana? Eh, ini dah terbalik ni. Sepatutnya ada simptom positif, tak ada simptom negatif. Rupanya, tidak ada perkara yang mustahil pada Allah. Jadi, kita dah pening tadi. Tak yalah pening sebab bukan kerja kita. Yang menjadikan semua perkara adalah Allah. Jadi, jangan fikirlah. Jangan fikirlah urusan Allah. Fikirlah urusan kita. Apa urusan kita? Kalau sakit makan, oh, ubat. Mudah tak? Lah. Oh, mudah. Baik tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya. Ini benar 8.40. Ya. Eh? Ha, ah, jadi, pertama sekali, saya ucap terima kasih pada jamaah madrasah masjid ini kerana bagi laluan pada saya yang tak pandai. Kemudian yang kedua, ya, eh, tolong doakan apa yang saya buat ya, eh, diistikamahkan oleh Allah dan terus sehingga akhir hayat saya. Ya, eh? ha, itu saja. Ya, eh? saya minta Allah istikamahkan saya eh amal istiqamahkan saya buat kerja ni. Ha, dan sebagai pengetahuan insya-Allah ya eh, takdir Allah atas saya saya pun tak tahu. Ya eh, alhamdulillah ya eh, Allah tentukan saya kita ada buka satu madrasah lagi di Kampung Gemuruh sebelah Petron tuan-tuan. tuan-tuan sebelah Petron baru sebelah tu betul sebelah Petron tepi jalan kita buat satu madrasah. Madrasah kita dah atas nama Darwatik Dawah Center eh tuan-tuan tolong doa sekarang ni kita tengah bina surau nah bina surau insyaallah nanti akan ada, kita akan selepas siap ha, 80% 70% surau kita akan buat sama kita akan buat semula, dan eh, tuan-tuan tolong doa eh kita nak siapkan dalam masa setahun setengah eh ha, ustaz ada buat wakaf ke tak ada saya tak ada buat resit-resit wakaf ke apa ke semua tak ada eh macam mana ustaz nak buat kalau tak ada buat macam ni eh saya bercakap, selalu saya cakap. Jika Allah takdirkan sesuatu perkara, tentu dia telah siapkan takdir tersebut. Ini yang saya pegang. Orang lain pegang, saya tak tahu. Saya pegang macam tu. Jika Allah dah takdirkan kita akan satu perkara, pasti dia telah siapkan takdir tersebut. <laughs> eh? Ah. eh? Jadi sebab tu, tuan-tuan tolong doa. Eh? Tolong doa. Alhamdulillah. Dan saya harap Tuan-tuan tolong doa akan orang yang mewakafkan tanah ini kepada kami. Mudah-mudahan keluarganya dalam keadaan berkat. Dia pun diberkati oleh Allah. Allah kurniakan kepada ha, tuan yang telah wakafkan tanah ini seluas 4 ekar. Ya. Eh, Allah kurniakan kepada dia khusnul khatimah. Dan keluarganya juga khusnul khatimah. Ya, eh, dalam keberkatan Allah SWT. Ya, eh, itu saja. Ya, eh, saya minta tuan-tuan tolong doa ya yeah, doa bidaah yeah. ya saya tak minta saya tak minta harta tuan-tuan tapi saya minta doa saja sebab saya tak tahu macam mana perjalanannya sebab kalau kita tahu takdir Allah mudah eh yeah. kita tak tahu ayat Allah pesan dengan kita macam tu macam mana Allah pesan wa may tawakkal ala Allah fahuwa hasbuh kalau kau serah dengan Allah betul-betul Allah cukupkan jadi saya percaya cakap Allah eh yeah. Jadi saya serahlah dengan Allah. Saya serah dengan Allah. Eh, takkan Allah nak tipu saya. Eh, jadi alhamdulillah macam itulah yang saya buat. Eh, selama 30 tahun, 40 tahun yang dulu. Eh, macam itulah yang kami buat madrasah kami. Eh, kami tak minta apa-apa dan Allah cukupkan alhamdulillah. Sebab Allah janji macam tu. Eh, dan Allah tak pernah tuan-tuan mungkir janji dia. Tuan-tuan jangan fikir, kalau tuan-tuan fikir nanti tuan-tuan yang BP naik. Ha, fikir naik 160, 180. Sebab saya tak pernah fikir. Eh, saya tak pernah fikir. Allah siapkan semua, siapkan. Tapi orang tanya datang madrasah saya, orang tanya saya, ustaz macam mana? Tak ada macam mana. Eh. Sebab ini semua antara kita dengan Allah. Kalau antara kita dengan makhluk ada ilmu dia. Tak sampai akal kita tuan-tuan. Kenapa tak sampai akal? Sebab zat Allah tak akan sampai pada akal. <laughs> eh? Ada tak payah fikirlah perkara yang tak sampai pada akal. <laughs> sampai ke pada akal tuan-tuan? Isra Mi'raj sampai tak pada akal? Sebab dia datang daripada yang tak sampai ah, ha? tak sampai akal. Lailatul Qadar. Sampai tak pada akal? Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha biizni rabbih min kulli amrin salamun ya hatta matul fajr. Sebab ia daripada yang tak sampai dia akal. Begitulah yang lain-lainnya. Jadi tak payah fikirlah. Saya tak payah fikir, tuan-tuan tak payah fikir. Jadi apa nak buat? Saya doa, tuan-tuan doa. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، جدي كان كمي، هم ينسون جاسين، يا الله، يا الله، جدي كان أكان يكون يكون بقرة بقرة. yang telah engkau kurniakan kepada hamba-hamba yang kau sayang dan kau kasih ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim jadikanlah baki umur kami kami dapat buat baik kepada engkau kami dapat beramal dengan amal yang saleh ya Allah ya Allah yang kau jadikan baki umur kami kami buangkan perkara yang sama kami buangkan dengan kedunia Tuhan anda kami di dalam ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Kami mohon kepada engkau Ya Allah Dengan keluasan rahmatmu Dengan kebesaranmu Ya Allah Kudiakan atas kami khusus khatiman Ya Allah, kudiakan atas kami khusus khatiman Ya Allah, kudiakan pada kami khusus khatiman Ya Allah, berikan kepada kami usul khatimah Walaupun kami ini orang malas buat ibadah ya Allah Walaupun kami ini masih jahat pada sisi ya Allah Berikan kami usul khatimah ya Allah Berikan kami usul khatimah ya Allah Ya Allah Jika ada kami yang sakit Tolonglah sihatkan kami ya Allah Ya Allah jika mana ada antara kami yang ada masalah Angkatkanlah, selesaikanlah Masalah-masalah dia, Ya Allah Dan juga masalah kami, Ya Allah, Allah Ya Allah Jadikan asbab pertemuan kami pada malam ini Kemudian kami rahmat Kemudian kami hidayah Kemudian kami taufik Ya Zaljalan wa Mikram Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين